Sementara itu, ahli perniagaan buruan Low Tech Joe atau Jolo dikesan cuba membeli hartanah di Cyprus. Menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur, Jolo berusaha membeli hartanah itu menggunakan nama individu yang tidak dikenali. Perkara itu dikesan selepas menahan individu yang mempunyai kaitan dengan Jolo beberapa minggu lalu. Terbiar tanpa tindakan lanjut. Dan pihak AMBLA saya memang bekerja siang dan malam ya, mengkaji semua lead-lead yang kami dapat, termasuk yang sekarang terbaru di Cyprus ni. Ya, kita ada buat tangkapan sebenarnya dalam diam-diam lebih kurang 3-4 minggu yang lepas. Hasil daripada tangkapan ini, kita telah berjaya merungkai ya, mendapatkan satu maklumat mengatakan Jolo sedang berusaha untuk mendapatkan membeli harta ya, menggunakan nama tak siapa entah, di Cyprus. Beliau bercakap dalam sidang media selepas merasmikan Majlis Pelancaran Buku Manual Siasatan dan Buku Arahan Penyiasatan Jabatan Siasatan Jenayah Komersial di Maktab PDRM di Ibu Negara. Dalam perkembangan sama, Tan Sri Abdul Hamid turut menyatakan rasa kecewa kerana tidak mendapat kerjasama daripada pihak berkuasa negara Jolo Berlindung walaupun sebelum ini PDRM telah memberi kerjasama sepenuhnya dalam segala hal kepolisan dan dengan negara berkenaan. Malah alasan yang diberikan negara itu tidak munasabah. Katanya adalah sesuatu yang mustahil jika Jolo keluar dari tempat persembunyiannya untuk ke Cyprus kerana wajah Jolo berbeza dengan warga tempatan negara berkenaan.